Walaupun sambutan Aidilfitri masih dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB, namun kumpulan memerlukan tetap diraikan. Seperti di Perlis, 250 fakir miskin, warga emas serta orang kurang upaya OKU menerima sumbangan Tenaga Nasional Berhad TNB menerusi wakalah yang diperolehi daripada Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS. Ketua Perkhidmatan Pelanggan TNB Perlis Azian Alias memberitahu program tahunan ini digerakkan dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri. Beliau menyatakan demikian ketika mengetuai program pengagihan bantuan TNB di sekitar Padang Besar bersama Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri. Inilah yang cuba dibuktikan oleh syarikat korporat individu dan mungkin juga daripada syarikat-syarikat lain yang sangat prihatin dengan keadaan masyarakat kita di dalam negeri Perlis ini yang masih memerlukan pembelaan daripada semua pihak tanpa mengira agama, bangsa dan lain-lain lagi lah.